Selamat pagi, murid-murid. Selamat datang ke Matematik Tahun 6 bersama saya, Cikgu Audrey. Kita masih dalam topik wang. Bahagian yang ketiga. Sebelum kita meneruskan pelajaran kita pada hari ini, marilah kita lihat apa standard pembelajaran kita hari ini? 5.1 Penyelesaian masalah melibatkan wang. 1. Menyatakan maksud aset dan liabiliti, faedah dan cukai perkhidmatan. 2. Menyelesaikan masalah harian melibatkan aset dan liabiliti, faedah dan cukai perkhidmatan aset Okey, kita akan lihat dulu apakah itu aset. Puan Amy seorang hartawan. Beliau memiliki banyak harta seperti tanah, banglo, wang tunai dan sebagainya. Lihat semua ini. Wah. Jadi Puan Emi ini kaya atau miskin? Kaya. Beliau memiliki banyak benda seperti rumah, tanah, kereta, simpanan, simpanan wang di dalam bank, barang kemas dan juga wang tunai. Jadi aset ini ialah apa yang dimiliki. Yang seterusnya, liability. Liability. Apakah itu liability? Jiran saya mengalami tekanan emosi. Dia menanggung liability yang banyak. Apakah itu liabiliti? Seperti pinjaman kereta, hutang kad kredit, bil-bil dan juga pinjaman perumahan. Jadi liabiliti ini ialah tanggungan kewangan atau hutang. Mari kita lihat situasi ini. Pendapatan tahunan Encik Latif. Gajinya setahun RM51,000. Okay, ini aset dan liabilitinya. Manakala Encik Faris juga gaji setahunnya sama. Tetapi aset dan liabilitinya tidak sama. Encik Latif rumahnya 90,000. Encik Faris sama. Simpanan tetap Encik Latif 30,000. Tetapi Encik Faris cuma 10,000. Lepas itu, kereta Encik Latif 40000 Bagi Encik Faris pula cuma dua puluh ribu. mereka pula bermaksud pinjaman ataupun hutang. Pinjaman perumahan Encik Latif enam puluh ribu. Manakala pinjaman perumahan Encik Faris cuma tiga puluh ribu. Pinjaman kereta Encik Latif dua puluh ribu. Manakala bagi Encik Faris sepuluh ribu. Pinjaman pelajaran Encik Latif RM18,000. Manakala Encik Faris RM15,000. Tetapi Encik Faris ada hutang kad kredit iaitu RM5,000. Mari kita bandingkan antara mereka berdua. Siapakah lebih bijak menguruskan kewangannya? Bagi mengetahui itu, kita hendaklah mengira aset dan liabiliti mereka. Jika asetnya lebih dari liabiliti, bermaksud mereka lebih pandai ataupun lebih bijak menguruskan kewangan. Kita kira Encik Latif punya terlebih dahulu. Aset Encik Latif rumah RM90,000. Tambah simpanan tetap RM30,000. Sifar tambah sifar, mestilah sifar. 9 tambah 3, 12. Tambah lagi aset keretanya RM40,000. Okey, sifar tambah sifar masih sifar. 12 tambah 4, ialah 16. Jadi, asetnya RM160,000. Macam mana pula dengan liabilitinya? Liabilitinya? Okey, kita mulakan dulu dari pinjaman perumahan, RM60,000. Tambah pinjaman kereta, RM20,000. RM80,000. Tambah lagi pinjaman pelajaran, RM18,000. 80 ,000 tambah 18 ialah 90 lah. Okey, jadi asetnya 160,000 manakala liabilitinya 98,000. Kita lihat pula aset dan liabiliti Encik Faris. Aset rumahnya 90000 tambah simpanan tetap 10000 9 tambah 1 ialah 10 loh. Jadi ialah seratus ribu tambah aset keretanya dua puluh ribu seratus tambah dua puluh ialah seratus dua puluh jadi asetnya ialah seratus dua puluh ribu kita lihat pula liability Encik faris pinjaman perumahan tiga puluh ribu pinjaman kereta sepuluh ribu Tiga tambah satu, empat. Jadi, empat puluh ribu tambah pinjaman pelajarannya, lima belas ribu. Okey. Sifar tambah lima, lima. Empat tambah satu, lima. Jadi, lima puluh lima ribu tambah lagi dengan hutang kad kredit. Okey, lima tambah lima, sepuluh. Okay, satu bawa ke sebelah, eh, enam. Maksud liabilitinya enam puluh ribu. Kita sudah dapat aset dan liabiliti bagi Encik Latif dan Encik Faris. Jadi aset Encik Latif seratus enam puluh ribu, liabilitinya sembilan puluh lapan ribu. Aset Encik Faris 120,000, liabilitinya 60,000. Walaupun aset Encik Latif lebih tinggi dari Encik Faris, liabilitinya juga lebih tinggi. Siapakah yang lebih bijak menguruskan kewangan? Ingat, kalau seseorang itu bijak menguruskan kewangannya, asetnya lebih banyak dari liabiliti bermaksud ia baik. Tetapi jika liabilitinya lebih tinggi dari aset, kurang baik. Maka kedua-dua, Encik Latif dan Encik Faris bijak menguruskan kewangan mereka. Kerana aset mereka lebih tinggi dari liabiliti. Mari kita Lihat yang seterusnya. Fa, E, -dah. Kita lihat situasi ini. Ini ialah coretan buku akaun. Kita lihat. Tarikh 30 Disember. Wang dimasukkan 430 ringgit. Sehari selepas itu ialah 31 Disember. Bermaksud hari terakhir pada setiap tahun. Faedahnya masuk 12 ringgit sen. Jadi jumlahnya bertambah. Bakinya sekarang 442 ringgit sen. Alif pun bertanya kepada ibunya. Ibu, kenapa ada RM12.90 dalam buku akaun saya? Ibu kata, itu adalah nilai faedah 3% yang diberikan oleh bank dalam setahun. Itu sebab mengapa kita selalu galakkan orang menabung ataupun menyimpan duit di dalam bank. Selepas setahun, kita akan Dapat duit tambahan, iaitu faedahnya. Mari kita kira nilai faedah yang diterima oleh Alif dalam setahun. Nilai faedah ya, sama dengan simpanan, iaitu wang yang disimpan, darab dengan faedah. Faedah di sini 3 peratus, darab dengan tempoh, berapa tahun dia simpan. Jadi simpanannya ialah RM430 darab dengan 3% peratus, ialah 3 per 100. Darab dengan tempoh berapa lama? Setahun. Jadi kita pemudahkan dahulu, potong kosong itu. Lepas itu 43 darab dengan 3. 3 darab 3, 9. Empat darab tiga, dua belas. Dah selesai? Belum. Darab satu, jawapannya masih sama. Tetapi kita perlu bahagi sepuluh. Ingat tak cikgu dah pernah cakap bahawa kalau bahagi sepuluh, seratus, seribu, asalkan belakangnya ada banyak kosong, jadi kita cuma perlu gerakkan titik perpuluhan. 129 titik perpuluhannya di sini. Jadi 10 ada berapa sifar? Cuma ada satu. Jadi kita cuma perlu bergerak satu. Jawapannya ialah RM12.90. Itulah nilai faedahnya sama dengan yang dicatat dalam buku bank itu. Jadi faedah ialah sejumlah wang yang diperoleh atas simpanan wang di bank. Kita lihat pula situasi ini. Shafiq mendapat pinjaman berjumlah 100.000 dengan faedah 2 beratus setahun. Berapakah faedah yang perlu dibayar oleh Syafiq dalam tempoh lima tahun? Jadi ini bukan simpanan. Ini pinjaman. Setiap kali kita membuat apa-apa pinjaman dari bank, akan dikenakan faedah. Jika tak ada faedah, mengapa bank hendak pinjam pada kamu? Oleh itu, apa-apa simpanan kita dapat faedah. Kita, jika kita pinjam pula, kita hendak bayar faedah. Okey. Kata kunci di sini, pinjamannya 100 ribu. Faedah yang perlu dibayarnya 2 peratus setahun. Kita perlu cari faedah yang dibayarnya dalam tempoh 5 tahun. Okey, tadi kan sudah dinyatakan. Nilai faedah sama dengan pinjaman tadi ialah simpanan. Ini ialah pinjaman. Darab faedah. Darab dengan tempo. Okey, pinjamannya seratus ribu. Darab faedahnya berapa? Dua peratus ialah dua per seratus. Lepas tu tempohnya berapa tempoh? Berapa lama? Lima tahun. Kita pemudahkan dahulu. Potong sifanya. Dua sifah di bawah. Hendaklah potong dua sifah di atas. Okey. Tinggal seribu. Seribu darab dengan dua. Ialah dua ribu. Lepas itu kita kena darab dengan lima tahun. Okey, sifah darab lima. Sifah. Dua darab lima sepuluh. Ialah sepuluh ribu. Jadi, dalam tempoh dia pinjam, duit seratus ribu ini dia kena bayar sepuluh ribu untuk faedah. Berapakah jumlah wang yang dibayar oleh Syafiq jika dia menyelesaikan pinjamannya dalam lima tahun? Berapa yang dia pinjam? Okey, berapa yang dia pinjam? Ialah pinjaman tambah nilai faedah. Iaitu RM100,000 tambah RM10,000. Kena bayar balik faedahnya kepada bank. Jadi ialah RM110,000. Bermaksud, jika dia menyelesaikan pinjamannya dalam masa lima tahun, jumlah yang dia bayar kepada bank ialah seratus sepuluh ribu. Kita lihat lagi satu situasi. Encik Siva membuat pinjaman RM80,000 dari tabung ekonomi kumpulan usaha niaga untuk memulakan perniagaan. Dia perlu membayar sumbangan sebanyak 3 peratus setahun daripada nilai pinjamannya. Berapakah nilai sumbangan itu pada setiap bulan? Okey, kata kunci di sini pinjamannya 80 ribu. Lepas itu, perlu membayar sumbangan 3 peratus. Ingat, simpanan tambah duit ada faedah. Tetapi kalau kita pinjam, kita kena bayar faedah. Ataupun dalam kes ini bayar sumbangan 3% peratus setahun. Apa yang kita perlu cari di sini ialah nilai sumbangannya pada setiap bulan. Bukan tahun ya. Itu sebab mengapa kamu perlu baca betul-betul dahulu masalah yang diberikan sebelum menyelesaikan masalah. Nilai sumbangan setahun ialah 3% peratus daripada 80,000. 3% peratus ialah 3 per 100 darab dengan 80,000. Kita permudahkan. 800 darab dengan 3. Okey, sifar darab dengan 3. Sifar. 8 darab 3, 24. Bermaksud Nilai sumbangan tahunannya setahun ialah 2,400 ringgit. Dah dapat jawapan? Bukan, bukan jawapan ini. Sebab apa dia hendak mahu? ialah nilai sumbangan itu pada setiap bulan, bukannya setahun. Setiap bulan. Jadi setahun ada berapa bulan? Satu tahun ada dua belas bulan. Apa yang kita perlu lakukan? Senang sahaja. Kita ambil dua ribu empat ratus itu dibahagi dengan dua belas. Dua ribu empat ratus bahagi dengan dua belas. Sifat dua belas. Satu darab dua belas, dua belas. Dua darab dua belas, dua puluh empat. Haa, dapat pun dua puluh empat. Okey, kita teruskan sifat. Sifar satu lagi dapat sifar. Bermaksud nilai sumbangan sebulannya ialah RM200 sebulan. Satu tahun RM2,400. Dia minta sebulan. Sebulan bahagi 12, RM200. Seterusnya, marilah kita lihat cukai perkhidmatan Cukai perkhidmatan ini ialah cukai yang kita dapat apabila kita melanggan atau membeli sesuatu. Sebagai contoh macam GST. Kita lihat situasi ini. Harga makanan RM45.80 sen. Mengapa jumlah bayarannya empat puluh lapan ringgit lima puluh lima sen? Oh, jumlah itu termasuk cukai perkhidmatan enam peratus inci. Okay, jadi bila kita beli benda ataupun kita makan di restoran ataupun kedai makan, kita akan dapat receipt macam ini. Okay, dan kita akan lihat ada ini, cukai. Cukai enam peratus daripada jumlahnya. Okey. Jadi, cukai perkhidmatan enam peratus kita kira. Enam peratus ialah enam per seratus. Darab dengan jumlahnya empat puluh lima ringgit lapan puluh sen. Kita pemudahkan sekejap. Okey. Okey, darab RM45.80 darab 6 kita dapat RM274.80. Lepas itu kita bahagi 100. Okey, gerakkan titik perpuluhan 2 kali ke hadapan. Ya, kita akan dapat 2 perpuluhan 748. Jadi, kita kena bundakan kerana tak ada sifar perpuluhan sifar-sifar 8 sen. Jadi, paling dekat ialah RM2.75 sen. Itu sebab cukainya RM2.75 sen. Jadi, cukai perkhidmatan ialah cukai yang perlu dibayar ke atas perkhidmatan tertentu yang disediakan. Mari kita lihat situasi ini. Ain dan keluarganya menginap di sebelah hotel di Johor. Harga dua hari satu malam adalah RM200. RM600 cukai perkhidmatan juga dikenakan. Jika ayahnya membayar RM848, berapa hari dan malamkah mereka menginap di situ. Kata kuncinya. Harga dua hari, satu malam, dua ratus ringgit. Cukai perkhidmatannya, enam peratus. Oke, okay. lepas tu ayah dia bayar, lapan ratus empat puluh lapan ringgit. Apa yang perlu dicari ialah berapa hari dan malam kah mereka menginap di situ. Harga dua hari satu malam bersamaan 200 kena tambah lagi cukai perkhidmatan iaitu 6 peratus daripada 200 ringgit. Okay. Jadi, 6 peratus ialah 6 per 100 darab dengan 200. Pemudahkan. Enam darab dua, dua belas, dua belas ringgit. Jadi, sedua hari satu malam termasuk cukai ialah dua ratus dua belas ringgit. Itu harga dua hari satu malam. Harga tiga hari dua malam tambah lagi dua ratus dua belas, iaitu empat ratus dua puluh empat ringgit. Harga empat hari tiga malam 424 ringgit tambah lagi 212 636 ringgit harga 5 hari 4 malam 636 tambah 212 jawapannya 848 ringgit ingat ayahnya membayar 848 ringgit kita perlu cari hari berapa hari, berapa malam. Jadi jawapannya ialah lima hari, empat malam. Mereka menginap di situ lima hari, empat malam. Kita lihat situasi ini. Ian dan empat orang ahli keluarganya menikmati makan malam di sebuah restoran. Harga bagi setiap orang ialah RM45. Cukai perkhidmatan yang dikenakan ialah 7%. Peratus. Hitung bayaran makan malam mereka sekeluarga. Okey, kata kuncinya di sini, Ian dan empat orang ahli keluarganya. Maksud berapa orang di sana? Ian tambah empat, lima. Okay. Harga bagi setiap orang RM45. Cukainya 7%. Peratus. Kita kena cari bayaran makan malam mereka sekeluarga. Jadi yang pertama kita cari dulu harga bagi satu orang. Harga perlu dibayar seorang ialah RM45 tambah dengan 7% peratus cukai. 700 tukai itu daripada RM45. Bermaksud, kita perlu tambah RM45 tambah 7 peratus ialah 7 per 100 dari darab dengan RM45. 7 darab dengan RM45. Okay. 5 darab 7, RM35. 3 letak atas. 4 darab 7, 28. Tambah 3, 31. Okey. Jadi kena bahagi 100. Ingat titik perpuluhan itu, okey, berapa sifar? 2. Kita lompat 2 kali. Jadi cukai perkhidmatannya ialah RM3.15. Tambah dengan RM45, seorang perlu bayar RM48.15. Kita perlu cari Dian dan empat orang alih keluarga bermaksud lima orang. Jadi, empat puluh lapan ringgit lima belas sen darab dengan lima. Lima darab lima, dua puluh lima. Lima di bawah, dua di atas. Satu darab lima, lima tambah dua, tujuh. Titik perpuluhan letak. Lapan darab lima, empat puluh. Empat letak atas, empat darab lima dua puluh. Tambah empat, dua puluh empat. Maksud, harga yang perlu dibayar oleh mereka sekeluarga ialah dua ratus empat puluh ringgit tujuh puluh lima sen. Ya, bayaran makan malam mereka banyak itu. Okey. Hari ini kita telah belajar apakah itu aset, liabiliti, faedah dan cukai perkhidmatan. Ingat. Okey, bila kita nak cari peratus itu kita kena tukar pergi per seratus. Okey. Harap murid-murid faham apa pelajaran kita hari ini. Bagi latihan hari ini, lengkapkan soalan A, B, C di muka surat 87 dan A, B, C, D, E, F, G, H di muka surat 88 dalam buku teks anda ke dalam buku tulis masing-masing. Okey, itu saja pelajaran kita pada hari ini. Terima kasih dan jumpa lagi pada sesi PDPA seterusnya.